Assalamualaikum. Ustazah Diva. Ah, surprise. Terima kasih. Ah, kejap lagi saya baca. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Okay, ucapan kepada Ustazah Diva. Salam perpisahan buat Cikgu Oma ataupun Cikgu Adibah daripada Siti Nur Muradah. Oh, terima kasih banyak. Terima kasih, Kak. Okey, ada apa-apa ucapan lagi tak, Sasa? Nak ucapkan terima kasih dekat Mama Muradah. Terima kasih banyak, Kak. Saya takkan lupa kat dia Muradah. Terima kasih. Okey, insyaAllah. Saya nak akan yang terbaik untuk Sasa, ya? Okey.